Jam Atkinson merupakan salah sebuah bangunan tertua di Kota Kinabalu yang masih wujud. Meskipun usia bangunan ini mencecah 105 tahun, namun ajaibnya ia masih berfungsi dengan baik. Dari segi sejarah, Menara Atkinson mendapat nama sempena nama seorang pegawai British, yaitu Francis George Atkinson. Beliau merupakan seorang pegawai daerah pertama negeri Sabah yang berkhidmat sekitar tahun 1901 hingga 1902. Beliau merupakan seorang yang ramah dan disenangi, yang mana diperkatakan bahwa seorang pentadbir British yang mudah didekati. Menara Jam Atkinson adalah antara tiga bangunan yang terselamat daripada pengeboman bom Jepun pada Perang Dunia Kedua. Salah satunya telah musnah dalam kebakaran. Manakala bangunan yang satu lagi kini telah berubah fungsinya daripada pos office menjadi ibu pejabat pelancongan Sabah. Apa yang menjadikan bangunan ini istimewa ialah bangunan ini dibina tanpa mengguna sebatang paku pun. Namun malangnya, pentadbiran beliau tidak kekal lama, di mana Atkinson yang meninggal dunia ketika berusia 28 tahun karena diserang malaria, yang mana lebih dikenali sebagai demam Borneo pada ketika itu. Sebagai tanda memperingati beliau, ibu Atkinson telah mengetuai satu cara untuk memungut derma bagi membina satu mercu tanda yang kini dikenali sebagai Menara Jam Atkinson. Menara jam ini bukan hanya menjalankan fungsi utamanya dengan baik, yaitu sebagai petunjuk masa kepada generasi masyarakat di dalam era di mana penggunaan jam tangan serta jam rumah bukanlah satu kelaziman, tetapi turut berfungsi sebagai petunjuk arah kepada kapal-kapal laut yang ingin berdagang di Jesselton. Kini, Menara Jam Atkinson diiktiraf sebagai bandaraya Kota Kinabalu yang menjadi tumpuan pelancong hampir setiap hari daripada luar dan dalam negara. Sebuah laman web Cool Lonely Planet telah menyenaraikan bahwa Menara Jam Atkinson berada dalam kedudukan pertama daripada 9 menara di negara Malaysia yang wajib dilawati. Manakala di seluruh Asia, daripada 94 menara, Menara Jam Atkinson berada pada kedudukan kelima sebagai tempat yang mesti dilawati. Menyadari Menara Jam Atkinson sebagai sebuah warisan yang tidak ternilai harganya, kerajaan semasa Datuk Seri Panglima Yong Tek Lee menjawat jawatan sebagai Ketua Menteri, beliau telah mewartakan Menara Jam Atkinson sebagai tapak bersejarah melalui enactment Warisan Kebudayaan Pemuliharaan 1997. Bukan sahaja ia melindungi Menara Jam Atkinson, malah ia turut lebih kurang 20 tempat bersejarah dan tapak warisan di negeri Sabah. In 1997, the Sabah Legislative Assembly enacted a new law that is called the Sabah Cultural Heritage Conservation Amendment 1997. The reason being that some executive decisions of the state government before 1996, we realized that they were legal, valid executive decisions made without the knowledge of the public, made without reference to the Legislative Assembly, such as the prospecting for coal, for a coal mine in the Malaya Basin, which at that time was already targeted as a World Heritage Site. But yet, prospecting permit was issued to prospect for coal in this Malaya Basin. And there are other decisions, that affected environment, affected cultural heritage. Therefore, in 1996, we started talking about a new law. In 1997, we passed a new law, when I was the chief minister, to transfer the power of approval of such development that affects cultural heritage from the executive, i.e. the government, to the legislature, i.e.
the Sabah Legislative Assembly. Isu Menara Atkinson ini mula tercetus apabila Dewan Bandar Raya Kota Kinabalu ataupun DBKK mengesahkan bahwa mereka telah meluluskan pembangunan komersial setinggi 16 tingkat di kawasan berhampiran dengan Menara Jam Atkinson ini. Saya dipahamkan bahwa proyek ini akan dilaksanakan melalui usaha sama di antara syarikat swasta dan juga lembaga perumahan dan bandar ataupun lebih dikenali sebagai LPPB. Untuk kaum kawasan dusun, lebih-lebih lagi di Pantai Barat, mereka akan mengingati bahwa dahulunya tidak ada pengangkutan. Tidak ada pengangkutan yang utama peninggalan daripada kerajaan British kecuali kereta api. Dan kereta api ini yang ada sekarang lah. Daripada dia melalui kawasan saya di Papar sampailah ke Kampung Air lah, depan Bandar Berjaya, depan Atkinson Tower ni. Dari segi family, saya masih lagi ingat datuk saya, bapa kepada bapa saya selalu bercerita bahawa inilah pengangkutan yang digunakan untuk membawa hasil getah daripada kawasan Papar. Beliau akan bawa ini setiap bulan, setiap 3 minggu turun daripada kawasan Papar, dari Kinarut sampailah ke depan Kampung Air, dan di sana beliau akan jual kepada pemborong. Pada masa itu bapa saya masih lagi bersekolah di Old Saints Secondary School. Jadi bapa saya akan berjanjilah jumpa dengan nenek saya, datuk saya di Kampung Air. Di sanalah datuk saya akan memberi sedikit sebanyak wang saku ataupun pocket money untuk bulan itu. Kaum Kadazan Dusun ini, kita percaya satu masyarakat yang memang dia punya history atau dia punya sejarah memang panjang. Akan tetapi, sebab tidak ada satu sistem recording, maka apabila cerita-cerita dari nenek moyang diturunkan daripada nenek ke anak dan seterusnya, ada yang hilang, banyak yang hilang. Kalau kita ada monumen seperti Atkinson Tower ini, ataupun pada masa sekarang Kadazan Dusun, komuniti Kadazan Dusun telah mereka satu tempat yang dikatakan sebagai Nunuk Ragang di Ranau. Dan Nunuk Ragang ini dilihat sebagai satu monumen di mana bermulanya komuniti Kadazan Dusun. Kalau kita buka satu monumen sejarah seperti Atkinson Tower ini, bagaimana kalau kita buka Nunuk Ragang itu dan kita develop atau bangunkan dia sebagai satu tempat pelancongan, dan tempat itu pula kita taruh di museum. Bagaimana perasaan kita? Dan sama juga dengan Atkinson Tower Clock ini, sebab ia ada merupakan satu-satunya yang terakhir yang ada di Kota Kinabalu, dahulunya Jesselton, dan ini merupakan satu peringatan barulah terbuka sejarah. Kalau itu tidak ada, bagaimana orang mau refer kepada sejarah itu? Cultural Heritage Conservation Amendment 1997 actually already disallowed the proposed project at the former site of the Housing Commission building.
because that project encroaches on the cultural heritage site. It is illegal. To my mind, it is illegal. They cannot go ahead. In the situation like now, where the Barisan Nasional UMNO government is overwhelming dominant in the assembly, then you do need the media, NGOs, and the people to take up the fight against destruction of our cultural heritage. The three members of the opposition out of 60 in the Legislative Assembly are limited in what they can do. They can nevertheless voice out, but they're only three out of 60. Final deterrent will come from public outrage, opposition, such that if the government were to bulldoze certain projects like the Atkinson Clock Tower, Malang Basin, Merdeka Padang, Zhongtengun Park, Likas Lagoon, if they were to bulldoze such projects, that the public outcry, public opposition would be so great that it is a political risk to the government of the day.